apabila PKP ditamatkan, SOP, peraturan tidak boleh lagi dikenakan kepada rakyat negara kita. Maka kawalan kendirilah yang melindungi kita. Kita bincang tadi, ada beberapa implikasi lain yang kita pertimbangkan. Sebab tu kita tak putuskan tadi. Sebagai contoh, ada ibu tunggal yang mempunyai anak kecil. Kalau mereka dihalang untuk bawa anak ke pusat membeli belah, dan jika mereka bawa, mereka dikenakan compound sebagai contoh. Jadi di mana mereka nak tinggalkan anak mereka sebagai contoh? Kalau mereka bawa, mereka kena saman. Kalau tak bawa, kalau dikunci di dalam rumah, anything can happen kepada anak mereka. Kalau mereka tinggalkan dalam kereta, takut ada kes kematian anak di dalam kereta seperti yang kita pernah baca dan sebagainya. Jadi banyak pertimbangan juga yang kita perincikan tadi. Beberapa isu-isu. Jadi sebab itulah kita tadi belum kita bincang, tetapi kita minta supaya KKM, MKN bincang semula. Sit down dan discuss lebih detail. Kita takut akhirnya timbul isu, satu isu baru pula akibat daripada tindakan kita. Jadi bermakna bila balik kampung, ramai yang menganggap air raya, takkanlah polis nak mengawal rumah mereka. Betul. Tak mungkin setiap rumah akan dikawal. Tetapi saya dimaklumkan tadi oleh Ketua Polis Negara bahawa sewaktu perayaan, pihak polis akan meronda di setiap kawasan. Dan jika didapati banyak kenderaan di luar rumah, mereka akan menyemak kediaman yang berkaitan dari segi jumlah yang berada di dalam rumah yang berkaitan. Pihak berkuasa, seperti yang saya sebutkan sentiasa, akan mengambil tindakan undang-undang ke atas sesiapa sahaja yang tidak mematuhi SOP yang dikeluarkan. Semalam, PDRM telah menahan 142 individu di atas kesalahan melanggar SOP, yang mana 124 individu telah direman, 3 individu dijamin polis dan 15 individu diberikan compound oleh polis. Bermakna mulai semalam, compound telah mula dikeluarkan oleh pihak polis.